Untuk pengetahuan semua juga, sejak penubuhan Persatuan Kebajikan Pemilik Hartanah Kampung Sungai Baru 15 tahun yang lalu sehingga kini, seramai empat orang pengurusi telah menerajui persatuan ini di mana keempat-empat adalah pemilik unit teras. Tiga daripadanya telah pun kembali ke rahmatullah. Innalillahi wa innalillahi raji'un. Dan kini persatuan tersebut diterajui oleh pengurusi keempatnya iaitu Puan Sanita yang juga pemilik unit teras. Tawaran yang dipersetujui secara bersama oleh Persatuan dan Pemaju adalah merangkumi pertama unit gantian bersaiz 969 hingga 1200 kaki persegi rumah yang akan dibina. Kedua, bayaran persetujuan usaha sama. Ketiga, kos pindah dan keluar masuk rumah gantian. Keempat, eks ubah suai rumah sedia ada. Kelima, bayaran sewa sementara atau rumah transit dan yang keenamnya, bayaran lebihan tunai bagi lot teres jika nilai unit gantian kurang dari nilai harta tanah yang dimiliki. Dalam tawaran tersebut, pemilik flat dijanjikan dengan satu unit rumah ganti yang bernilai antara RM884,000 hingga RM1 juta ringgit, manakala pemilik lot teres pula menerima 3 hingga 9 unit rumah gantian yang dianggarkan bernilai antara RM2.7 hingga RM8.1 juta. Ringgit. Maksudnya ini nilaian akan datang. Peratus pemilik yang bersetuju dan menandatangani perjanjian adalah seramai 67% ketika itu. Manakala baki 33% yang tidak bersetuju terlibat dengan Akta Pengambilan Tanah 1970 dan kemudian sehingga kini bersetuju dan sehingga kini persetujuan meningkat kepada 72% melalui inisiatif pakej harmoni yang diperkenalkan oleh pemaju. Ini menimbulkan persoalan ketiga iaitu ambang persetujuan untuk pembangunan semula kampung Sungai Baru. Untuk makluman tuan yang dipertua dan ahli-ahli yang berhormat, pada tahun 2020 tiada sebarang dasar di peringkat wilayah persekutuan mengenai ambang persetujuan yang ditetapkan untuk pengambilan tanah. Maka di sinilah timbulnya keadaan di mana akta pengambilan tanah itu digunakan untuk penduduk yang tidak bersetuju. Hanya pada tahun 2021, Kementerian Wilayah Persekutuan pada ketika itu menetapkan nilai ambang persetujuan sekurang-kurangnya 5% saja sebagaimana yang dinyatakan dalam panduan pelaksanaan pembaharuan semula Kuala Lumpur. Apa yang sebenarnya berlaku adalah pemaju telah pun menghantar ya, permohonan kepada kementerian untuk mengambil tanah tersebut termasuklah unit flat dan juga lot teras. Kemudian permohonan tersebut dipertimbangkan oleh Mesyuarat Pasca Kabinet Kementerian Wilayah Persetuan pada 9 September 2022 dan ini dipengerusikan oleh Menteri pada ketika itu iaitu Tan Sri Anwar Musa. Syur Mesyuarat dibawa ke Jatuan Kuasa Kerja Tanah JKT WPKL yang ke 749-21 atau Land Exco pada 12 April 2021 yang dipengusikan oleh Ketua Setiausa Negara pada ketiga itu dan diluluskan. Perwataan pada Seksyen 4 dan Seksyen 8 APT 1960 telah dilaksanakan pada 18 Seksyen 4 18 hari kemudian Seksyen 8 untuk pengambilan itu 21 Jun 2021. Ya, tiga hari saja. Itu hari Jumaat, Sabtu dan Ahad yang betul. Jadi dalam masa tempoh tiga hari ini, kenapa dia hanya tiga hari? Jangan tanya saya lah eh kena tanya menteri kereta itu disebabkan keputusan yang dilaksanakan yang tergesa-gesa inilah ya kini keseluruhan tanah tersebut telah pun menjadi hak milik pemaju